Abang, hai. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, selamat datang ke channel Warisan Garat. Saya bersama pembantu si kecil ni. Abang ada apa nak cakap? Ada babayan. Tak tahu. Ah, Ni apa ni? Kereta. kete. Kereta siapa? Ketaba. Okay, hari ni saya nak buat repair bonnet ni. So ni bersambung dengan part 2 punya lah. Okay, saya try reboot. Jom start. Tu je.
Right, ni saya letak fiber mercury fiber glass. So saya dapat suggestion daripada kawan-kawan online apa semua. So the best way untuk tutup yang ada lubang-lubang ni pakai fiber lah. So dia lebih tahan lama compare to simen. Dia lebih keras. Dia macam simen kot, tapi dia lebih keras lah. Okay, so ni kita tunggu dalam 15 ke 20 minit dia kering. Lepas tu kita gosok. Lepas tu kita terus apply primer lah, sebab nak cover apa yang bahagian-bahagian dah gosok kan. Ni pasal kena letak ni atas ni. Okay, yang ni pun dah tampal dengan fiber. So lepas ni alas 2 ke 3, 1 layer, 2 layer ke apa dengan simen biasa lah. Ni fiber ni boleh kasar tak apa, sebab ini dia dah tutup kan. Ni yang kat sini ada lubang keras, sini ada lubang nampak dia keras. So dia tutup semua. Okay lah. So lepas ni saya nak letakkan simen